Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kerana sekali lagi sudi bersama-sama dengan saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Sebelum bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baharu ke udara, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita satu lagi kisah kontroversi yang pernah berlaku di dalam industri gusti profesional, iaitu ECW. Tetapi bukan kita nak bercerita tentang perjalanan ECW ketika zaman peaknya. Sebaliknya, kita akan bercerita tentang kelahiran semula ECW pada tahun 2006 dan apakah yang menyebabkan kegagalan dalam usaha kelahiran semula itu. Nak tahu cerita tentang WWE CW ini? Teruskan bersama saya. Okey, sebelum ini kita pernah bercerita tentang ECW, bagaimana mereka bermula dan sebagainya, dan beberapa fakta yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang ECW. Anda boleh ikutinya di pautan yang saya sertakan di atas. ECW merupakan sebuah syarikat yang pada asalnya dikenali sebagai Eastern Championship Wrestling, diasaskan oleh seorang promoter bernama Todd Gordon pada tahun 1992. Dan tidak lama kemudian ia diambil alih oleh Paul Heyman, seorang wrestling booker ataupun promoter yang begitu dikenali, disegani, pernah bekerja di WCW sebelum itu dan ingin membawa ECW ke tahap yang lebih tinggi. ECW mempamerkan corak gusti yang berbeza berbanding pesaing-pesaing mereka, iaitu WWE khususnya dan juga WCW, di mana ECW lebih memaparkan corak bergusti, lucha libre dan of course wrestling dengan gaya tempur lasak ataupun hardcore. Dan pada satu ketika ECW berjaya menyelit di antara WWE dan WCW, menyebabkan mereka berjaya membina asas yang kukuh dan juga fanbase yang begitu hardcore pada ketika itu. Tapi malangnya, pada awal tahun 2001, ECW terpaksa tutup kedai kerana mereka bergelut dengan masalah kewangan dan TV slot yang dijanjikan kepada mereka tidak menjadi kenyataan, menyebabkan mereka terpaksa menelan sebuah hakikat bahawa tibalah masa untuk ECW menutup bukunya dan dijual kepada WWE. Dan pada tahun 2006, tiba-tiba ECW diberikan nafas semula apabila WWE memilih untuk menaikkan atau melahirkan semula jenama ini di bawah kendalian WWE sendiri. Dan inilah yang kita nak ceritakan tentang bagaimanakah WWE ECW pada tahun 2006 ini berlaku dan apakah yang silap di dalam pengendalian dan usaha untuk revive ECW itu. Rob Van Dam merupakan antara individu yang bertanggungjawab dalam kelahiran semula ECW pada tahun 2005. Perkara ini beliau dedahkan dalam satu temu bual di podcast yang diberi nama PWB pada tahun 2008. Kata Van Dam, beliau telah melalui banyak momen dan sejarah dalam bergusti sepanjang karirnya. Tetapi antara kejayaan dan pencapaian terbesarnya adalah menghidupkan semula ECW pada tahun 2005. Dan beliau telah menyatakan idea itu kepada Vince McMahon. Dia kata kepada Vince, bos, apa kata kita buat satu acara reunion untuk alumni ECW ini hanya untuk satu malam. Dan Vince kata, satu idea yang menarik. Jadi Van Dam pun melobilah kepada semua ex atau mantan bintang ECW seperti mana Taz ataupun Dudley Boy, Spike Dudley. Dan beliau tanyalah kepada budak-budak ECW ni, kalau aku cakap dengan Vince tentang idea ni, korang akan sama-sama mengaku kan kita jayakan bersama ECW ni? Dan ramai bintang-bintang ECW pada ketika itu macam memandang sinis lah kepada idea tersebut. Takkan jadi punyalah, Vince bukannya suka dengan ECW ni. Tapi entah macam mana, ia berlaku juga, berhasil juga diadakan acara ECW One Night Stand pada tahun 2005 itu. Walaupun ketika itu Rob Van Dam
yang merupakan individu yang pitch idea itu tidak dapat beraksi kerana terlibat dengan masalah lutut, tetapi sempat melontarkan satu promo yang sangat memorable di acara tersebut. Dan pada 12 Jun 2005, acara ECW One Night Stand berjaya diadakan di sebuah arena yang begitu sinonim dengan ECW, iaitu arena Hammerstein Ballroom di New York City. Ia berjaya menggamit semula kenangan, mungkin dengan punya havoc daripada para penonton, ataupun mungkin daripada aroma meja yang terbakar semasa event tersebut. Dan setelah 4 tahun ECW bungkus dan almarhum, tiba-tiba mereka mendapat nyawa baharu dan acara One Night Stand 2005 ini berjaya mengumpulkan sehingga 2,500 penonton yang datang menonton secara langsung bersorak ECW dengan penuh semangat bagi menghidupkan semula fenomena dan juga atmosfer yang pernah mereka rasai ketika kegemilangan ECW dulu. Acara ini dipenuhi dengan apa yang peminat ECW mahukan selama ini, dengan aksi-aksi hardcore, dengan meja ada yang terbakar, terbang sana terbang sini, dan inilah yang telah dimimpikan oleh mereka sejak ECW bungkus dan ingin melihat kembali di depan mata. Dan perlawanan-perlawanan yang dihidangkan di acara ini juga tidak kurang hebatnya. Lance Storm dan Chris Jericho kick off acara ini dalam perlawanan yang macam wrestling klinik kan, lepas banyak submission dan sebagainya. Lepas tu ada perlawanan Masato Tanaka dan Mike Awesome, sampaikan mereka berjaya mendapat standing ovation daripada para peminat yang menonton. Dan di acara main event, perlawanan bermandi darah di antara ECW Original Tommy Dreamer yang di 3D oleh Dudley Boyz ke atas meja yang sedang terbakar, membuatkan peminat bersorak kegirangan sebagai tanda bahawa acara ini begitu terkesan di hati mereka dan mereka berpuas hati dengan apa yang telah dipersembahkan oleh bintang-bintang ECW yang mereka rindui selama ini. Tidak cukup dengan itu, bintang-bintang Raw dan SmackDown yang ketika itu menonton acara ini juga dicemoh, dimaki hamun kau-kau oleh para penonton ECW waktu itu. Dan Paul Heyman juga sempat mengeluarkan kata-kata yang tidak enak kepada Eric Bischoff, antara representatif Raw dan SmackDown ketika itu. Dan ia disudahi dengan Stone Cold Steve Austin masuk ke gelanggang dan berakhir dengan Rumble beramai-ramai di dalam gelanggang ketika itu di antara bintang-bintang ECW dan bintang-bintang Raw dan SmackDown yang masuk kacau daun ketika itu. Dan menariknya, acara ECW One Night Stand 2005 ini berjaya meraih 325,000 ke 340,000 PPV buy ataupun dibeli oleh peminat gusti ketika itu. Ialah waktu ini bukan zaman network kan, pay-per-view, bayar dan tonton. Dan ia dianggap sebagai berjaya kerana berjaya menyamai acara-acara WWE pay-per-view yang lain yang bukan Big Four, iaitu Royal Rumble, SummerSlam, WrestleMania dan Survivor Series. Jadi Vince McMahon pun sukalah dengan laba yang diterimanya hasil jualan ECW One Night Stand 2005 ini. Dan di hujung tahun 2005, dalam sebuah rancangan WWE Untold yang disiarkan di WWE Network, Shane McMahon mendakwa beliaulah yang telah pitch idea untuk menghidupkan semula ECW secara regular untuk tahun-tahun 2006 itu. Oleh kerana berjayanya acara ECW One Night Stand 2005 itu dan aura kehangatan daripada peminat ECW itu masih terasa, maka Shane dan pihak WWE merasakan sudah tiba masanya untuk mereka menghidupkan semula jenama ECW dan menjadikan mereka sebagai jenama ketiga WWE selepas Raw dan SmackDown. Dan permulaannya mereka menganjurkan acara WWE menentang ECW dalam One Night Stand edisi kedua pada Jun 11, 2006. Dan Paul Heyman sebagai abang besar ECW telah memulakan acara ini dengan berkata, bangsa ekstrim telah bangkit semula, menaikkan darah dan semangat peminat-peminat ECW ketika itu. Menariknya di acara ini, setelah Rob Van Dam sebagai founding father kepada acara tahun sebelumnya dapat beraksi pada tahun ini apabila beliau ketika itu sebagai Mr. Money in the Bank berpeluang mencabar juara WWE ketika itu, iaitu poster boy WWE John Cena. Dan ia sangat cantik bookingnya
apabila Rob Van Dam berjaya menewaskan Cena dan ia dipin oleh Paul Heyman sendiri. Menurut kata Van Dam lagi, sepanjang 18 tahun beliau bergusti, acara One Night Stand 2006 ini paling terkesan di hatinya kerana waktu itu peminat betul-betul berada di belakangnya dan juga menolak 100% John Cena yang waktu itu adalah anak emas di WWE. Kerana peminat pun tahu idea untuk membawa semula ECW ini adalah datang daripada dirinya dan mereka nampak jasanya dalam usaha untuk menaikkan semula ECW itu. Sampaikan di acara itu, ketika mula-mula Cena masuk tu, menjadi kebiasaan dan kelaziman Cena, beliau akan membaling t-shirt kepada peminat, berebut orang menangkap t-shirt tersebut. Tetapi berbeza di acara ini, apabila beliau baling t-shirt dan t-shirt itu dibaling semula kepadanya, tanda peminat ECW mereject Cena ketika itu. Tentunya kita masih ingat lagi satu poster atau sepanduk gergasi yang dipasang di acara tersebut, "If Cena wins, we riot." Kalau Cena menang, kami merusuh. Dan kerana faktor-faktor keselamatan lah dikatakan antara punca mengapa Rob Van Dam berjaya menewaskan Cena ketika itu, kerana membimbangkan natijah yang bakal berlaku sekiranya Rob Van Dam kalah pada malam tersebut. Tetapi acara One Night Stand edisi kedua ini tidak seberjaya macam edisi sulungnya, kerana waktu itu jumlah buys untuk pay-per-view ini hanyalah sekitar 300,000. Beberapa perlawanan yang berlangsung di acara ini seperti perlawanan antara Sabu dan Rey Mysterio untuk kejuaraan heavyweight dunia berakhir dengan no contest. Kemudian Randy Orton pun dibu ketika menentang Kurt Angle yang ketika itu dah hujung-hujung karirnya di WWE sebelum berhijrah ke TNA tidak lama selepas itu. Dan acara One Night Stand 2006 ini merupakan batu loncatan kepada WWE untuk melancarkan acara mingguan ECW, dan pada tanggal 13 Jun 2006 ECW on Sci-Fi telah pun muncul buat pertama kalinya. Tetapi apa yang dijangka itu tidak menjadi kenyataan. Apa yang dipertontonkan itu berbeza yang macam aku nak, menurut kata peminat-peminat ECW waktu itu. Perlawanan-perlawanan yang berlangsung nampak macam dah mula sama macam Raw dan SmackDown. Banyak perlawanan-perlawanan normal berbanding perlawanan-perlawanan ekstrim yang didambakan oleh peminat ECW, dan ia juga menjadi sebagai tempat untuk budak-budak baru menampilkan namanya seperti mana Kevin Thorne, Mike Knox, dan ada pula masukkan karakter-karakter zombie dan sebagainya ke dalam brand atau jenama ECW pada waktu tersebut. Dan ketika melihat apa yang dipertontonkan oleh WWE ECW itu, Rob Van Dam yang merupakan orang yang bertanggungjawab membawa semula nama ECW ini, beliau berasa sangat kecewa. Sampaikan beliau mengamuk, menendang sana sini, menjerit dan cuba berusaha untuk memperbetulkan semula keadaan, membawa semula ECW yang sebenar. Rob Van Dam telah berjumpa Vince McMahon. "Vince, bukan ini yang kita nak. Ini apa benda ni? ECW apa ni?" Dan ada juga cakap-cakap di belakang Rob yang berkata, kalau beginilah cara ECW diadakan semula, orang tak akan ingat original ECW yang pernah ada dulu. Tapi Vince menjawab, kau bergurau ke apa? Inilah yang kau nak kan? Kita dah bawa balik semula nostalgia ECW. Inilah yang kita berikan. 2,500 penonton yang menghujani New York City hari itu, inilah yang mereka nak kan? Jadi apa masalahnya? Kita membangkitkan semula ECW yang telah mati. Jadi terimalah. Van Dam kata macam bercakap dengan dinding apabila bercakap dengan Vince waktu itu. Dan kerana kecewa akibat apa yang telah dipertonton dan dipersembahkan oleh WWE ECW, membuatkan Rob Van Dam nak belah daripada WWE dan ECW. Van Dam menambah, mereka telah menukarkan ECW kepada jenama ketiga. Selepas Raw dan SmackDown, dia tak ada beza langsung dengan apa yang dipertontonkan di kedua-dua jenama tersebut. Yang paling penting, mereka telah mengesampingkan peminat-peminat asal ECW. Tambah malang apabila pada tanggal 1 Julai 2006, ketika Rob Van Dam dan Sabu dalam perjalanan ke sebuah arena, mereka telah ditahan pihak berkuasa kerana memandu melebihi had laju, dan ketika ditahan itu telah ditemui beberapa ganja dan beberapa pil-pil yang dipercayai dadah di dalam kereta mereka. Ternyata WWE sangat kecewa kerana juara WWE dan ECW mereka buat hal pada waktu itu menyebabkan mereka terpaksa merampas semula kejuaraan WWE daripada Rob Van Dam. Dan selepas itu Rob Van Dam terus turun
dan mencunam kariernya di WWE. Selepas kejuaraan ECW itu dilepaskan oleh Van Dam, Big Show pula bergelar juara ECW dan mempertahankan kejuaraan tersebut menentang Batista di arena yang sama, Hammerstein Ballroom di New York. Dan dalam perlawanan inilah mereka berdua dikecam kau-kau, dimaki Hammond, dibu dan sebagainya oleh peminat yang menonton waktu itu, kerana bukan ini yang diorang nak tengok. Kenapa bintang WWE yang bertanding untuk kejuaraan ECW? Momentum ECW di bawah kendalian WWE ini terus menjunam. Mereka cuba untuk merevive semula, membangkitkan semula semangat peminat ECW untuk menganjurkan acara December to Dismember pada 3 Disember tahun 2006. Tetapi walaupun event ini dah dekat, hanya 2 sahaja perlawanan yang telah pun disenaraikan untuk acara tersebut, iaitu Extreme Elimination Chamber dan satu lagi perlawanan di antara bintang pasukan Raw dan SmackDown, iaitu MNM menentang Hardy Boys. Dan seperti yang dijangka, acara ini hanya berjaya memperoleh jualan pay-per-view sebanyak 90,000 sahaja. Jauh berbeza daripada acara One Night Stand 2005 dan 06 sebelum itu. Melihatkan apa yang berlaku, Paul Heyman sendiri sebagai lead writer ECW waktu itu cuba untuk mengasingkan dirinya daripada entiti ECW 2006 ini, kerana beliau pun sedih dan kecewa melihat apa yang telah dipertontonkan pada waktu itu. ECW bukan lagi ECW, ia hanyalah jenama ketiga, ibarat macam untuk bintang-bintang reject pada waktu itu, dan dijadikan tempat untuk bintang-bintang baharu mencipta namanya. Ketika itu Sheamus, Miz, CM Punk antara nama-nama yang menghiasi ECW di bawah WWE ini. Tidak lama kemudian kita dapat saksikan antara juara ECW yang disenaraikan adalah seperti Kane, Mark Henry, Jack Swagger, Christian, Ezekiel Jackson dan beberapa nama lagi. Semuanya nama-nama bintang WWE dan bukannya mereka-mereka yang pernah membanting tulang dan berkorban darah untuk jenama ini. Ada sekalilah Tommy Dreamer menang kejuaraan ini, kan, bagi nak mengubat sedikitlah lara di hati para peminat ECW. Dan di acara Backlash 2007, Vince McMahon menjadi juara ECW apabila menumbangkan Bobby Lashley dalam perlawanan handicap 3 lawan 1, dan ia sekaligus macam memijak-mijak maruah ECW pada waktu itu. Kejuaraan utama mereka yang telah mereka sanjungi dan kagumi sejak sekian lama dipegang oleh seorang bos WWE. Apa benda ni? Dan pada tanggal Februari 2010, ECW di bawah WWE menghembuskan nafasnya yang terakhir, dan selepas itu jenama ini digantikan dengan NXT yang ketika itu menjadi macam satu program reality untuk menampilkan bintang-bintang baharu di WWE. Dan Rob Van Dam pernah berkata, kehancuran ECW merupakan sesuatu yang beliau paling ratapi berbanding dengan benda-benda lain sepanjang kariernya bergusti dalam industri ini. Baik, itu dia antara cerita bungkusnya WWE CW pada tahun 2006 sehinggalah 2010. Apa yang menjadi tauladan buat kita adalah apabila sesebuah syarikat itu telah pun bungkus, bolehlah buat sesekali reunion untuk mengembalikan nostalgia, tapi nak menghidupkan semula secara konsisten, secara terus, rasanya ia tidak akan sama seperti yang asal, kerana pastinya ia akan dikawal selia dan dipandu oleh mereka yang bukan dalam pasukan asal, dan ia pastinya akan mengikut corak dan kemahuan individu-individu yang mengawal jenama tersebut pada waktu itu. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Kita akan berjumpa lagi pada edisi seterusnya. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. ECW.